Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan meneliti satu isu besar yang melibatkan Maju Holding SDN BHD di mana pihak tersebut didakwa melakukan pecah amanah, pengubahan wan haram dan pemasuhan tuntutan projek lebuh raya. Maju Holding SDN BHD merupakan syarikat yang menguruskan pembangunan infrastruktur utama termasuk projek lebuh raya Max 2 menjadi perhatian awam selepas disiasat oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM atas dakwaan penyelewengan dana projek bernilai lebih RM1.3 bilion yang diperoleh melalui suku. Siasatan mendedahkan wujud unsur pecah amanah, tuntutan palsu dan pengubahan wang haram melibatkan pengurusan tertinggi syarikat. Dana projek didakwa disalahgunakan, dipindahkan ke akaun luar serta digunakan untuk tujuan tidak berkaitan projek. SPRM rampas wang tunai aset mewah dan membekukan akaun bernilai jutaan ringgit. Pengarah eksekutif syarikat Tan Sri Abu Sahib Muhammad didakwa di mahkamah atas lebih 17 pertuduhan berjumlah ratusan juta ringgit diikuti pertuduhan tambahan bersama bekas pengarah syarikat lain. Kedua-dua mengaku tidak bersalah dan dibebaskan dengan jaminan sementara menunggu perbicaraan. Kes ini menonjolkan kelemahan da kawalan dalaman pengurusan dana dan takbir urus korporat dalam projek mega negara. Ini menjadi contoh isu rasuah korporat yang melibatkan dana awam sama seperti kes antarabangsa seperti Siemens AG sekaligus menekankan keperluan sistem integriti korporat dan pelaksanaan undang-undang anti rasuah yang lebih ketat di Malaysia. Assalamualaikum dan selamat sejahtera Hari ini saya akan membentangkan tentang kes rasuah maju holding sederhana berhad dan yang berkait dengan projek maju ekspres 2 atau yang lebih kena lagi sebagai Max 2 dan isu integriti korporat Pada Oktober 2025 Industri pembinaan negara yang dikemparkan apabila Tan Sri Abu Said Muhammad pengarah maju holding didakwa atas pertuduhan pecah amanah Pecah amanah jaya CBT Palsu dan palsu pengubahan wang haram Projek Max 2 yang menghubungkan Putra dan KLIA disiasat oleh SPRM selepas dikesan berlaku penyelewengan dana besar dalam pengurusan tertinggi syarikat Pada September 2025 pula Abu Syahid didakwa atas sempat pertubuhan CBT bernilai RM313 juta dan 13 petuduhan pengubahan wang haram bernilai RM139 juta Beliau juga berdepan 19 keseluruhan tambahan bersama bekas pengarah lain melibatkan jumlah keseluruhan RM754.6 juta. Saya serta mengenai pasti tiga bentuk salah laku utama. Pertama sekali CBT iaitu penyalahgunaan dana projek. Kedua, tuntutan palsu melibatkan kerja yang tidak dijalankan. Dan ketiga, pengubahan wang haram untuk menyembunyikan asal-usul dana tersebut. Kes ini menunjukkan penting ni integriti dan kejujuran dalam pengurusan kewangan supaya kepercayaan awam terhadap sebuah syarikat dapat dikekalkan. Sekian terima kasih. Dalam dunia korporat, rasuah sering berpunca daripada peluang besar dan kawalan dalaman yang lemah. Projek mega infrastruktur membuka ruang kepada kontrak bernilai tinggi dan pembiayaan besar di mana dana seperti suku atau bond mudah disalahguna. Antara isu utama ialah tuntutan palsu, pengalihan dana serta kelemahan dalam pemantauan dan takbir urus. Dari segi bentuk rasuah, amalan permintaan dan penerimaan suapan masih berlaku walaupun penguatkuasaan sedang diperkukuh. Namun, sistem korporat masih lemah terutamanya dalam Seksyen 17A, Kawalan Dalaman dan Konflik Kepentingan di Peringkat Pengarah serta Pemilik Syarikat. Oleh itu, sektor korporat perlu wujudkan sistem anti rasuah yang kukuh, audit bebas dan mekanisme pelapor salah laku yang berkesan. Akhirnya, peranan kepimpinan amat penting kerana sikap pemimpin menentukan budaya organisasi. Kepimpinan berintegriti ialah asas kepada budaya korporat yang bersih dan beretika. Dari segi persamaan, kedua-duanya melibatkan kelemahan integriti korporat dan penyalahgunaan kuasa dalam organisasi. Kedua-dua kes juga berlaku dalam projek berskala besar seperti infrastruktur dan pembinaan. Manakala dari segi perbezaan, kes maju holding berlaku di peringkat domestik iaitu di Malaysia dengan fokus kepada penyelewengan dana dalaman serta kesalahan seperti pecah amanah jenayah, tuntutan palsu dan pengubahan wang haram. Sementara itu, kes Yemen pula berskala antarabangsa melibatkan rasuah di lebih 10 negara di mana-mana syarikat membayar pegawai kerajaan asing untuk mendapatkan kontrak secara sistematik. Secara keseluruhan, kedua-dua kes menunjukkan kepentingan integriti korporat dan pemakuasaan undang-undang bagi mengekang salah guna kuasa di peringkat organisasi. Sri Abu Said Mamat ialah pengarah eksekutif Maju Holding Sendirian Berhad. Dia didakwa di Mahkamah Seksyen Shah Alam atas tuduhan pecah amanah dan pengubahan wang haram. Kes ini melibatkan jumlah keseluruhan wang melebihi RM245 juta ringgit berkaitan dengan projek pembinaan lebuh raya Max 2. Dalam pertuduhan pertama, beliau didakwa menyalahgunakan wang amanah sebanyak RM145 juta. Ringgit. Wang itu dipindahkan ke akaun syarikat lain antara Januari hingga Jun 2018. Kes ini dikemukakan di bawah Seksyen 409 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun sebatan dan juga denda jika sabit kesalahan. Jika sabit kesalahan, beliau boleh dipenjara secara serentak atau berasingan. Mahkamah juga boleh menyita aset akaun bank serta melarang beliau daripada memegang jawatan kuasa pengarah syarikat. SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia turut merampas aset mewah bernilai lebih 32 juta ringgit termasuk hartanah dan kenderaan. Kes ini menunjukkan ketegasan kerajaan Malaysia dalam menegakkan undang-undang terhadap rasuah dan salah guna kuasa. Rasuah ia adalah satu wabak yang semakin membimbangkan pada hari ini Ia bukan sahaja soal wang dan kuasa Tetapi juga ia berkaitan dengan amanah, tanggungjawab dan integriti yang dikhianati Kes seperti Maju Holding adalah salah satu daripada banyak contoh Yang menunjukkan rasuah boleh menggugat kestabilan negara Menjejaskan ekonomi dan memusnahkan kepercayaan rakyat terhadap sistem pentadbiran. Kita harus sedar rasuah tidak bermula dari atas tetapi dari sikap individu itu sendiri. Nilai jujur dan amanah haruslah dididik sejak kecil lagi. Jika generasi muda dididik dengan asas etika dan moral yang kukuh, mereka tidak akan mudah tergoda dengan ganjaran kuasa dan material. Dalam memerantas rasuah SPRM memainkan peranan penting bukan sahaja melalui siasatan dan pendakwaan tetapi juga dengan menjalankan kempen kesedaran anti rasuah. Namun, kita tidak boleh bergantung sepenuhnya kepada SPRM. Kita haruslah memperkukuh undang-undang memastikan ketelusan dalam sistem tender dan menggunakan teknologi digital untuk mengesan penyelewengan kewangan jika kerajaan, agensi dan rakyat bersatu, negara akan menjadi lebih bersih, amanah dan bermaruah di mata dunia. Membenteras rasuah adalah tanggungjawab kita bersama. Sekian dari kami.